Alhamdulillah boleh naik bot. Ada abang ni bagi tumpang naik bot. Kalau tak memang benang lah ni. Abang ni viral lah. Ha? Oi! Abang ni abang naik viral naik Myvi lah. Viva. Ini abang naik Viva lah. Abang naik Viva viral. Alhamdulillah bang. Murah rezeki bang. Abang terbaik bang. Inspirasi bang. La ilaha illallah. Tak ada mananya, ramai lagi. Betul bang, betul bang, betul bang. Saya pun datang ni memang untuk rescue. Hey, abang viral. Aduh, mampus. Abang viral, abang Viva. Ramai lagi, jom-jom. So, ni abang Viva yang viral.